Mudah-mudahan 2024 ya eh, tuan-puan adalah agenda syukur kita. Bukan rasa mengeluh, pandang tu tak kena tak. Syukur. Alhamdulillah ya Allah, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat masa, nikmat keluarga, nikmat anak. Berikan yang terbaik. Yang terbaik yang diberi oleh mak ayah pada anak-anak adalah adab yang mulia. Akhir ah, tajuk lah. ni. Kunci ketenangan dan uh, kunci ketenangan hati dan jiwa kita survey dulu boleh? Dan bila Ustazah survey ni, Ustazah nak jawapan yang jujur. Sebab kejujuran itu adalah separuh daripada rawatan. Kita pergi klinik. Sepakar-pakar doktor pun dia akan tanya, sakit apa cik? Dia tanya. Betul tak? Ini doktor pakar ni, patut doktor pakar tak payah tanya lah kan, sakit apa kan? Sepakar-pakar doktor dia akan tanya, akak sakit apa? Jawapannya mestilah jawapan yang jujur. Kalau kita sakit lutut, kita kata sakit kepala, semua, semua kajian akan dibuat pada kepala. Jumpa tak sakit lutut tu? lambat kau nak jumpa masa MRI dulu. Kalau masa kata nak jumpa pun lah lambat. Kos dah banyak keluar. Sebab itu kejujuran adalah separuh daripada rawatan. Sekarang ustazah nak survey dan ustazah nak jawapan yang jujur daripada tuan-puan sekalian. Kita nak menilai indeks ketenangan masing-masing. Boleh? Okey. Sekarang saya nak tanya siapa yang dia rasa indeks ketenangan dia memang dia rasa tenang ya Allah sangat tenang lah tak tahu lah cik nak cakap macam mana tenang ya Allah tenang ha macam itulah. ah ha, yang ini ni 80% ke atas angkat tangan ha biasa yang duduk atas kerusi ni 80% ke atas <laughs> ya yeah? masuk ustazah pun duduk atas kerusi kan <laughs> Ah 80% kat atas angkat tangan Yang dikasih ya Allah tenang Syukur Alhamdulillah Ya Allah tenang nyati Angkat tangan Eh patutlah pilih tajuk ni Tak ada wakil ni Tuan pengurusi pun tak angkat tangan Saya <laughs> tak kenal lagi Tuan pengurusi Tak ada ha, yeah, okay. Tak ada Eh Okey a uh, 60 ke 79. Maknanya kadang, -kadang okey kadang, kadang tak okey. On off lah ya. Yeah. Ah. Uh, Pagi-pagi dia okey. Yang uh. dilepatah dia, dia ikut cuaca. Ya, yeah, matahari terik kan dia mengamuk ngamuk Ha. Uh, dah penat kan. Ni kalau dalam kuliah ni okey. Subhanallah nampak lemah lembut semua. Ya. Yeah. Ah, dia punya tenang tu sampai tertidur sekarang tu. Ya, yeah? tapi balik sekarang anak-anak confused. Mak ni balik daripada ceramah kan ya, yeah? perangai tak berubah. Yang itu 60 ke 79. Angkat tangan. Okay lah ya, separuh ya, separuh. Usah muskil yang tak angkat tangan ni. Ni berapa markah tak nak bagi ni. Puan-puan kenapa tak angkat tangan? Tak tahu, tak pasti, ke apa benda, keliru ke macam mana Tak tenang lah tu Tak tenang ya, okey lah Tak yang tangan yang bawah tu Kita boleh kata kurang lebih Tak berapa nak tenang lah uh, Ya, yeah. jadi okey lah, betul lah tajuk Tak salah pengurusilah pilih tajuk tu Ya, yeah? uh, tak salah lah pengurusi pilih tajuk Kunci ketenangan hati dan jiwa Subhanallah, uh, ustazah cuba bercakap ya Tuan-puan sekalian Uh, sebagai satu perkongsian saja, tak adalah ilmiah sangat ke cerdik pun tak adalah ya. Sebagai satu perkongsian saja. Mudah-mudahan perkongsian yang penuh kasih sayang ni, maknanya Ustaz kongsi ni dengan rasa kasih sayang ya. Sebab apa? Sebab orang mukmin dia tak jatuh lubang yang sama dua kali. Kalau ustazah dah masuk kat lubang yang lubang tu dah jatuh dah tertiarap menangkup dah, bila Ustazah kongsikan ni, niat Ustazah apa dia? Jangan buat benda yang sama Ustazah pernah buat silap. Uh, kalau Ustazah dah pernah jatuh, jangan kak, jangan buat kak. Nanti jatuh, nanti menangkup. Belum tentu boleh bangun, belum tentu boleh bangkit. Nah, itu yang Ustazah akan kongsikan. Baik, sahabat-sahabat sekalian. Kalau kita nak mudahkan perbincangan kita pada hari, nak mudahkan, biar dapat terus dia punya apa? Dia punya formula je. Maka Ustazah boleh mudahkan insyaAllah dengan formula 3T. Dia banyak formula hari ni ya, 3T, 4F, 5B, okay. ada lah kerang ya. Kita ambil dulu formula 3T. Sebab saya nak bagi ringkas, nak bagi maknanya kalau nak bincang pasal ketenangan, pasal hati, pasal jiwa ni memang panjang. Tapi Ustazah buat rumusan daripada kehidupan yang Ustazah lalui. Okay? So, 3T. Yang pertama adalah apa itu yang pertama tawatkan tuan puan jiwa yang tidak tenang adalah gambaran kita tidak menyerahkan seluruhnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala setuju iya sebab kita tak menyerahkan seluruhnya kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kita cuba menggagahkan juga otak yang lemah, kemampuan yang tak ada, berfikir, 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 sampai jadi over thinking. Ha, nanti jadi anxiety lah, ya. Ha, depression lah, segala macam lah. Sebab apa? Sebab kita tak bertemu dengan satu T tadi. T apa? Tawakal kepada Allah subhanahu wa ta'ala bersandar ni kenalah sesuatu yang betul-betul kuat, kukuh. Allah Subhanahu Wa Ta'ala Al-Qawiyul Matin yang maha kuat lagi maha teguh. Kalau kita bersandar dengan sesuatu yang lemah, sesuatu yang rapuh, kita tak akan tenang. Ni macam adik kakak semua duduk ni kan? Ada dapat bersandar tak? Tak ada. Compare dengan yang dapat dinding. Ya memang dia kalau pergi ceramah dia cari tiang, dia cari dinding. Ada kan? Orang macam tu kan? Ada orang cari soh depan. Kita tak salah kan sebab masing-masing punya apa? Yelah keperluan. Kalau semua nak soh depan kan berpangku kan? Ha, jadi okeylah ada yang cari dinding, cari tiang. Yang cari dinding dan tiang ni dia boleh bersandang. Yang duduk atas kerusi boleh bersandar kedudukan dia lebih <coughs> lebih selesa, lebih teguh. Okey, saya cerita ada satu kali tu saya forum dengan suami. Uh, dekat dalam satu masjid. saya memang akan tengok juga kerusi yang dia bagi. Ya? Yeah? Sebab pengalaman kan? Nampak kerusi tu ah, cantik ni macam kayu jati ni. Ah, kerusi dia. Tapi nampak macam kayu jati tapi tidak. Pasti. Bukanlah plastik tapi tak tahulah apa nama kayu entah. Sebab bila kita duduk bersemangat je pengerusi bercakap, dia berbunyi. Pengerusi lelaki. Suami Ustazah tentu dah lelaki kan? Ya, yeah? uh, Ustaz lelaki, Ustazah perempuan. Jadi Ustazah paling bimbang ini semangat lelaki berdua tu bercakap kan? Kalau runtuh kerusi tu dengan Ustazah sekali. Ustazah kata sungguh saya duduk macam ni ha? Ah. Depan duduk Sebab apa? Ni kaki standby Kok jadi apa-apa Kursi -apa. ni aku melompat terus ah, Tak sempat tergolek orang cakap Tak tenang Ustazah forum tu Sebab apa? Kusi berbunyi Ini okey eh? Alhamdulillah Ya, <laughs> ya, yeah, okay. insyaallah, insyaallah, okay. Sungguh, itu analogi mudah tuan puan. Sesuatu yang kita nak bersandar ni mesti meyakinkan. Sebab itu kalau kita rasa eh kenapa tak kukuh, kenapa tak kukuh, kenapa rasa lemah semangat, kenapa rasa macam apa ni rasa, kenapa overthinking, kenapa murung, kenapa risau, kenapa sedih melampau, kenapa bimbang? Sandaran. Satu ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajak seorang sahabat. Nabi nak pergi ziarah sahabat yang lain. Nabi tanya sahabat yang ada bersama, Nabi kata, aku nak pergi menziarahi seorang yang sakit ni, ya, kerana katanya khabarnya ada sesuatu dalam jiwa dia. Macam itulah kalau kita nak terjemah, sakit itu sakit kat dalam jiwa. Wallahu ta'ala alam apa benda tapi yang tak kena ni jiwa dia. Maka bila Nabi SAW bertemu dengan pesakit itu, Nabi tanyakan kepada sahabat, nak tak kamu aku ajarkan kalimah-kalimah yang apabila kamu menyebutnya, ia merawat segala penyakit di dalam jiwa. Dan ini pengalaman Ustazah Tuan Puan dengan doa ini. Dengan kalimah-kalimah ini. Masya Allah. Bagaimana kalimahnya Tuan Puan sekalian? Ini tawakkaltu alal hayi alladhi la والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له وَلِيُّ, ولي من الذل. ايوه دعاء. Kalau kita rujuk dalam surah Al isra ayat yang last kali, kita akan jumpa ayat والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا شو بتسأي تكو إذا بأس سلا يا tapi doa yang tadi kalimat kalimat yang Nabi sebut tadi ada ayat awal dia apa dia Ini tawakal tu. Subhanallah Ini bukan suruh hafal je doa nanti ustazah tulis doa tu hafal dia bukan sekadar hafal Tapi kena ambil apa benda intipati doa itu intipati doa itu adalah tentang ubat segala penyakit jiwa adalah tawakal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Innī tawakkaltu 'alā al-ḥayyi alladhī lā yamūt. Sesungguhnya aku berserah bertawakal kepada Allah, Tuhan yang Maha Hidup tidak mati. Maknanya aku serahkan diriku kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tawakkal, tawakkal, tawakkal. Kalau kita tak tenang, percayalah tuan-puan sekalian kita kena mengaji Bak tawakal. Kita kena pro betul-betul Bak tawakal kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Zalu pernah tuan puan, start umur 40-an, jadi ke penakut apa? Naik kapal terbang. Okay. Padahal sebelum tu tak apa agaknya masalah hormon agaknya kan ya. Sebab apa takut tinggi, takut laju. Padahal dulu tak. Bila dah makin tua jadi macam tu ya. Ha, ah, lepas tu, Ya Allah, Subhanallah, kalau jemputan Sabah Sarawak, Labuan, Ustaz Sabah makan tolak. Dia orang tak tahu kenapa Ustaz tolak. Sebab tak sampai naik kereta kan ke Sabah. Naik kereta api, nak kena naik, naik kapal tengah bang. Dia tak tahu Ustaz gayat sangat. Nanti, kalau pergi juga macam pergi umrah kan, 8 jam daripada KL ke Jeddah, 7 ke 8 jam, Uzama tak boleh tidur. Tak boleh tidur. Dia punya ketakutan tu sampai Ustazah boleh rasa uh, penambahan kelajuan kapal terbang. <Sed> Macam seorang lah kita duduk dekat dia punya apa? Duduk kat kokpit tu tengok. Uh, saya kata dengan suami, bang ni, ni makin laju ni makin la, Apa yang makin laju memang laju lah kata. Tak, tapi ni bertambah ni laju dia. Subhanallah penakut sangat. Memang tak tenang dalam kapal tengah bang tu. Memanglah kita baca doa baca doa tapi tak tenang. Sekarang. Ah belum ada, dah, dah dah rawat dah tak sampai sekarang. Sekarang baru balik daripada Sabah kan. Ya. Tapi kemudiannya ustazah nak merawat juga. Sampai ada satu hari tu saya pergi ke Oman cakap dengan kawan saya seorang doktor tolong bagi ubat. Saya nak tidur dalam flight. Dia kata insya-Allah, sejam sebelum dia kata makan ubat ni nanti naik terus tidur dia cakap. Tapi tidak. Ustazah naik kata ubat dah makan dia ni. Ya. Yeah? Dia bukan tidur, dia mamai. Lagi teruk tentu dia harah yeah? Ya. Apa pula jadi macam apa-apa hempuk kat atas ni. Ha. Ya, yeah? dia jadi macam terkejut-terkejut macam tu. Subhanallah, subhanallah. Ustazah mencari rawatan dia. Dan Ustazah bertemu dengan T tadi. Apa masalah kamu? Bukan masalah hormon. Ya, itu mungkin jadi penyebab. Ya, memang bila kita makin tua, tuan-puan sekalian, dia cepat terkejut. Cepat melatah, kan? Mungkin ada kait dengan hormon, tapi rawatan dia tuan-puan apa dia? Sebenarnya kamu takutkan sesuatu. Ya, yeah, masa tu kan mungkin lah macam-macam lah MH lah inilah apalah kan ya. Yeah? So Ustazah pun bila dah tahu tuan-puan Ya Allah, istighfar ni pada Allah. Dahsyatnya kurangnya tawakal aku pada kau Ya Allah. Apa yang nak ditakutkan? Tawarkan Hidup mati di tangan Allah, di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau Allah dah tulis sesuatu, إِذَا أَرَادَ اللَّهُ شَيْئًا أَيَقُولَ لَهُ كُنْ فَيَكُونَ Subhanallah. Jadi tawakal tuan puan sekalian, apa Zah buat sekarang? Sekarang insya Allah naik kapal terbang tidur. Ya? Yeah? Ustazah naik kapal terbang, naik je insya Allah tu memang yang Ustazah buat. Ustazah akan baca ayat kursi tujuh penjuru kapal terbang tu. Pilot tak tahu tu. Ya? Yeah? <laughs> ya, yeah? uh, tak kisahlah betul ke kan? tak betul kan Tapi saya percaya ayat kursi tu kalau orang dindingkan rumah kan, terus dindingkan kapal terbang tu. Ah, ke depan. Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyub. Tak adalah bombos kan ada orang sebelah kan, ya. Pandang pula belah kanan. Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyub. Buat syarat je macam ke belakang kan. Ha, tak adalah sampai berdiri tengah-tengah kapal terbang tu. Kau orang takut nak menjampi kapal terbang tu sekarang, ya. Lepas tu ke kanan, lepas tu atas, lepas tu bawah kan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Dan satu lagi tu Ustaz buat macam mencukupkan tujuh lah ya. Ha, lepas tu subhanallah di lana hadha wa kunna lahu mukrinin. Dan ustazah nak ajar benda tu kalau berdoa mesti tak ada tangan. Kita kadang-kadang tengok sebelah kita bukan maknanya bukan Islam kita macam ada rasa jangan sampai ada rasa malu nak angkat tangan. Segan, beria berdoa. Nanti orang kata penakutnya dia ni. Mungkin kita penakut ya? Sebab apa? Tidak ada yang memberi pelindungan Yang menggerak dan menjalankan kenderaan itu adalah Allah Subhanahuwataala. Dalam ada. Sebab Ustaz pernah tuan puan Ya Yelah ni anak-anak Ustaz yang cakap Umi janganlah angkat tangan tinggi sangat Dalam, dalam kepala terbang tu berdoa Dia katakan ya uh, apa ni, anti tu pandang je Biarlah dia pandang Sebab Umi pernah, Ustaz pernah tuan-puan Naik kapal terbang ke Kelantan Naik tengah hari Agaknya awan masa tu orang berkepul-kepul nak tunggu hujan kan. Subhanallah melantun-lantun ke atas tu. Lepas tu semua terjerit-jerit. Muslim ke tak pun terjerit-jerit. Yang best dia makcik tua kat depan tu yang bukan Muslim tu buat macam ni rasa. Haa. So kita berdoa. Haa jangan main, main ya. Kita dah ada pengalaman. Sudah so, ada pengalaman. So, ha. Dia tompang kita berdoa. Doa doa. Jadi, dia dah tengah anak tu lama nak angkat tangan. Angkat tangan. Kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala nak madu dengan orang buat apa? Angkat tangan. Subha Subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muhtajun kali. Lepas tu apa dia? Bismillahillazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa as-sami'ul 'alim. Tujuh kali. Lepas tu Bismillahirrahmanirrahim. Wa amin. Tidur. Alhamdulillah. Bisa saya dah tak ada dah masalah tu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dah serah pada Allah. Serah pada Allah. Allah tidak pernah membiarkan kita. Ada Allah yang mengurus segala-gala. Subhanallah. Tawakal. Isteri-isteri takut tak bimbang apa pun. Saya tak tenang lah tengok suami saya sekarang makin smart. Ha, lah pula dah. Dulu tak smart marah. Ya. Yeah? Uh, dah smart. Misal. ah uh, macam mana? Nak tengok ke? Ustazah suami saya sekarang dah pandai pakai password. Biarkan dia. Satu hari nanti dia akan lupa juga password dia. Sebab apa dia dah tua. Lagi dia banyak kali tukar, banyak kali tukar, banyak kali tukar. Dia akan terlupa password dia. Biarkan dia. Ya. Tak payah dia tengok-tengok. Ustazah dah lama meninggalkan perangai suka tengok handphone suami. Dah lama dah. Itu mungkin masa buat masa 2-3 tahun kahwin je. Tak tengok dah. Cukup. Tawakal kat dalam dia. Ha, oh, tak ada, tak ada, tak payah. Tak payah risau tuan puan, tak payah risau. Ya? Sebab apa kita berdoa, wahai Allah, anakku adalah hambamu, suamiku adalah hambamu, engkau lah penciptanya. Ya Allah, aturkan perjalanan dan langkah mereka, ya Allah. Di jalan yang engkau rebaik. Lindungi mereka, ya Allah, daripada perkara yang engkau, ya, murkai. Dah. Tak payah fikir lebih-lebih. Sebab apa? Ada Allah yang menguruskan segala-gala. Ada Allah. Kita nak fikir, ya Allah takutnya zaman sekarang ustazah, saya takut anak saya terjebak, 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 terjebak. Ya, takut. Tapi actionnya mana? Tindakannya mana? Ya, buat tindakan maknanya usaha. Kan dalam tawakal ada ikhtiar, tawakal, doa. Buat yang itu, dah berserah pada Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi memang syaitan iblis tuan puan sekalian suka masuk dekat dekat kita punya fikiran, kita punya perasaan menjadikan kita seperti tidak ada sandaran dalam kehidupan. Jadi tawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya dan nak nampak gambaran bertawakal tu adalah orang yang sangat banyak berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hidup ni adalah doa. Dan doa adalah mukhul ibadah. Doa adalah penghulu segala ibadah. Doa je. Doa je. Ya Allah jaga anak-anakku, Ya Allah. Ya Allah jaga keluarga ku, Ya Allah. Ya Allah jaga iman kami, Ya Allah. Doa, doa, doa. Dan konsep doa, ikhtiar, tawakal tu kita kena pegang. Baik, tu ti yang pertama. Tiang yang kedua apa dia? Tiang yang kedua adalah tasbih. Tasbih. Tasbih ni maknanya memuji. Percayalah muslimin-muslimat. Kita rasa macam kenapalah aku ni tak bahagia. Kenapalah lemah semangat. Kenapalah rasa tawanya lah hidup ni. Kadang-kadang subhanallah tuan-puan sekalian. Yang bercakap tu adalah orang yang kaya kaya Orang yang kalau kita lihat, ya Allah, siapa tak nak jadi dia kadang-kadang sampai tahap berkata saya pun tak tahu dah nak buat apa duit saya. Ha. Ah. Ya, yeah, memang betul, memang betul. Sampai kadang-kadang tahap berkata saya tak larat, tak larat nak tadah dah rezeki saya. Kalau kalau pesan kata, ini bukan saya buat-buat ya eh, tuan-puan. Ini adalah ayat-ayat yang ustazah dengar, ustazah jumpa orang. Dia kata, ustazah, projek saya tak menang tangan. Sampai ada yang terpaksa saya bagi dekat sahabat-sahabat yang lain. Subhanallah. Ha. Duit sampai orang kata apa tersepak-sepak. Tak tahu nak buat apa dah duit ni. Minta tolong. Tolong tunjukkan saya. Macam mana saya nak guna duit saya ni. Kejalan Allah. Ha, sampai macam tu. Subhanallah. Ada tak kat sini yang macam tu angkat tangan? Tak tahu nak guna dah duit ni. Ya. Yeah. Beli macam-macam dah, dah dah, penat dah membeli belahan. Ya. Yeah. Ada orang macam tu. Tetapi bahagia tak? Subhanallah. Tuan-puan. Yelah. Ustaz jumpa ramai orang kan. Jadi satu maknanya observasi juga. Pemerhatian juga. Pengajaran kepada ustazah apa dia. Memang kebahagiaan bukan terletak pada wang ringgit. Tidak sama sekali. Bukan pada harta melimpah ruah, bukan pada kereta yang banyak, bukan pada rumah yang besar, bukan pada pengaruh, bukan pada jawatan, bukan pada pangkat dan segala-galanya. Sekiranya Allah tidak memberi kita rasa qanaah, kecukupan. Tak ada rasa qanaah. Tak ada rasa cukup. Sekiranya Allah tidak memberi yang namanya barakah, tak berkat takkan bahagia. Betul saya cakap. Lagi seraput duit banyak. Ya, yeah, takut orang ni ambil, takut kena tipu, takut tu, takut ni, takut-takut. Tengok kita relax kan, duit tak ada, tak ada. takut apa. Scammer cari pun, kita hanya menstreskan scammer dulu. Sebab apa dia nak ambil akaun mana? Tinggal baki yang RM10 tak boleh keluar. Walah layan skamer tu kan. Ya? Dia ni salah orang. Senang hati, cukup duit kita banyak, risau buat kita ya. Eh? Bila tersalah transfer ke apa benda, macam Tidak. Jadi kembali kepada tiang kedua tadi sahabat-sahabat tasbih, apa dia? Nilai memuji ni kurang. Sangat besar maksud tasbih kat sini ya, eh? tapi ustazah nak buat demo dulu ya, yeah? nak buat bukan demo law ni. Saya yeah? nak buat apa? <laughs> nak buat Uh, simulasi dulu ya. Yeah? Okey. Sekarang ni tolong pilih dua-dua. Am cari couple dua-dua. Yang satu jantina lah ya. Yeah? Yang belakang-belakang tu. <laughs> Okey, dah dapat dah? Apa kan tangan dia? Ah, ha. Dua-dua je, jangan bertiga berempat berdua. Arahan senang tapi salah juga, ya. Yeah? Okey, dah. Ah ha, bolehlah yang tak ada kawan tu bertiga ya kan tak tenang pula jiwa. Okey. Ya? Dan kena dengar arahan sebabnya simulasi ni kena ikut arahan. Okey. Sekarang pandang ustazah ataupun boleh je nak pandang mana-mana tetapi dengan wajah yang paling masam mencuka. Tak payah pun ingatkan dia orang rumah tu. Mungkin ada benda yang kita sakit hati kan. Ha, nah, cepatlah masam ke. Ya. Yeah? Okay, tak payah tak payah senyum-senyum, tak payah apa. Ha, cubalah rasakan memang hati aku sakit ke apa benda ke, ada benda tak puas hati ke. Sekarang rasakan. Nak overthinking, overthinking sekarang. Ya, yeah, sakit hati lah, apalah inilah apa semua. Okay. Jangan senyum eh. Okay. Sekejap lagi ni sekarang. Ustazah nak minta tuan-puan sekalian memuji orang yang tuan puan sedang pegang tangan dia ni. Puji dia. Tengok dia atas bawah, atas bawah. Puji dia. Puji betul-betul. Ikhlas-ikhlas. -betul. Jangan yang tak ada, dia ada-adakan. <tuk> ah, okay, dah lah tu. Ya. Yeah. Okey, ah sekarang padang ustazah. Okey dah, berhentilah memuji <laughs> tu. Sudah ada kereka dah tu. Okey. Apa yang berlaku bila kita mula memuji orang? So, pertama ya, pertama. Kita mula melihat kepada dia. Tadi Ustaz Perasan ada yang memuji tak pandang pun. Akak baik, akak ni. Itu tak betul. Itu nak cepat habis. Nak cepat balik nak makan tengah hari ni. Ya. Ustaz lah, tengok tadi. Mak, kenapa kita beri suruh memuji kita tak tengok? Tengok. Oh, ya, memanglah. Awak-awak muda lah. Sebenarnya dah lama nak cakap. Ha, macam tu je lah. tak payahlah terlalu melaju sangat nama memuji tu, ya. Yeah? Pertama apa dia? Kita mula perasan, kita mula memandang, kita mula memerhati. Ini penting. Di mana jatuhnya pandangan kita tuan sahabat-sahabat sekalian, itu membina perspektif hidup kita. Itu memberi pengaruh kepada jiwa kita. Suka pandang yang baik, rasalah yang Suka tengok yang tak baik, akan terasa tidak pandangan kita. Sebab ustazah bagi arahan suruh memuji bermakna kita nak pandang sisi baik seseorang. Cuba saya kata okey sekarang ni cuba tegur kesalahan-kesalahan dia. Kita mula memandang sisi tak baik. Sisi kesilapan dia. Jadi nombor satu apa dia? Kita mula memerhati kita tengok, kadang-kadang tuan-puan seboknya kita dengan dunia, dengan hidup ni, kita tak dapat memerhati dengan hadus. Nilai kebaikan yang ada pada orang di sekeliling kita, subhanallah, anak kita anak yang baik. Tapi sebab kita hanya melihat kepada keputusan peperiksaan dia baru-baru ni, yang tak bagus, yang tak macam kita nak, kita tak nampak nilai kebaikan anak itu. Setuju? Sebab tu kita rasa sakit. Kita rasa kita tak dapat, tak ada orang lain ada. Tak, kita dah ada macam-macam. Ada anak satu anugerah tu, puan Ustazah uh, kongsi sikit. Uh, dululah, dulu mungkin Ustazah memang sangat sibuk yang macam tak terkawan. Sibuk. Malam pun Ustazah keluar juga untuk uh, program. Sehinggalah ustazah dimuhasabah oleh suami ustazah. Ya, maknanya uh, macam berdehem lah. Mula macam tu kan ya. Uh, jadi lepas tu ustazah buat satu keputusan uh, seboleh-bolehnya saya cuma program siang saja. Sebab dulu pun bekerja. Ya. Kalau nak je, nak kira orang jemput, orang kan jemput lah. Tak kira malam pagi. Kitalah pula yang kena buat pertipangan. Sebab apa? Ustaz kata, tak ada orang yang akan ambil alih tugas dalam rumah ni kalau ibunya keluar. Siapa nak suruh ibu lain? Ayah. <laughs> Panjanglah cerita ni. Ya. Nak suruh ibu lain terlajak. berjaga. kan cerita lain. Ya. Ha, jadi bila bila Ustaz kata tak ada tak ada orang lain yang boleh ambil alih. Didik anak-anak. Soal ibu ni. Jadi Ustazah menginsafi benda tu. Ha, betul lah tu. Kan ya. So dan banyaklah selain pada muhasabah suami, ada satu hari tu Uzzah nak keluar. Ya, nak pergi ke forum. Tapi saya solat maghrib dulu dekat rumah. Subhanallah, masa tu anak, salah seorang anak perempuan Uzzah umur dia mungkin baru, baru dah jah lima, dia berdiri pakai telekong dekat pintu bilik. Dan sangat cepat sebab Uzzah kan cepat nak siap, apa semua dia tahu Uzzah nak keluar. Bermakna dia dah standby masa orang azan lagi. Dia berdiri kata dengan dia, nama dia Hanan. Saya so, kata dia, eh Hanan. Ah, cakap macam tu. Dia pun kata, Umi, Hanan nak solat sama Umi. Padahal Ustaz tak plan nak solat dengan dia. Sebab Ustaz nak cepat. Saya so, kata, eh boleh, boleh, boleh Hanan, boleh Hanan. Jom, kita solat sama-sama. Ustaz -sama. so, solat dengan dia. Tiba-tiba Allah bagi satu rasa tahu tuan-tuan puan sekalian. Rasa kehilangan waktu yang aku dah lama tinggalkan rasa ini, momen ini apa dia? jamaah dengan anak-anak jadi bila Ustazah jamaah dengan Hanan, lepas tu Ustazah rasa malu untuk bagi salam kemudian nak doa cepat-cepat, lepas tu nak siap lepas tu nak bangun, lepas tu nak keluar rumah untuk atas nama berdakwah Ustazah rasa malu jadi sampai Ustazah fikir takpelah ni forum biarlah panel pertama cakap dulu ya yeah? Jadi sebab sebab apa? Sebab Azhar rasa malu kan anak Azhar tadi yang menunggu dekat pintu nak solat jemaah dengan Ustazah. Jadi Ustazah pun zikir dululah kan? Nah, zikir dulu. Tadi Azhar masih ingat. Azhar zikir tasbih tahmid takbir. Subhanallah walhamdulillah Allah wa'akubah. Dan Ustazah pandang dia kan kita pandang menghadapkan anak berpusing menghadapkan dia. Bila Ustazah berpusing menghadapkan dia dia mengesot, mendekatkan lututnya dengan lutut Ustazah Hanan ni mungkin sebab nama dia Hanan kot eh, kita panggil Hanan-Hanan dia punya manja dia tu memang nampak penyayang dia tu jadi, dia lekat letakkan lutut dengan kita tu, so, Ustazah pegang tangan dia Ustazah pegang tangan dia, masa tu bertasbah, ingat lagi Subhanallah. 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 Subhanallah, Subhanallah. Dan dia mengusap-usap uh, tangan Ustazah. Dan Ustazah pun usap tangan dia. Baca pula Alhamdulillah. Baca pula Allahu Akbar. Subhanallah. Doa puan sekalian. Sampai Ustazah salam dia. Ustazah minta maaf dengan dia maafkan Umi Hanan kalau ada hak-hak Hanan yang Umi tidak berikan sesempurna yang Umi boleh berikan maafkan Hanan Umi kadang-kadang keluar malam pergi berdakwah lah kononnya tapi sebenarnya yang lebih membanggakan adalah Umi ada anak-anak yang boleh bertolak ansur memberikan haknya untuk orang lain kita tak perasan tau tuan-tuan sehingga kita memerhatikan anak-anak kita Sampai kita perhatikan baiknya pasangan kita. Tuan puan kita duk fikir sakit hati dengan pasangan, sakit hati dengan pasangan. Ingat pasangan tak sakit hati dengan kita. <laughs> <laughs> ya, kalau dulu saya fikir kan, kadang-kadang saya fikir kesian kat suami susah tetap dia nak jugalah isteri bodoh-bodoh sikit ke kan ya. Susah tau isteri yang macam ada sini sijil ni. Betul. Kan dia jawab macam ni kita kala Allah Ta'ala, kala Rasulullah. Macam je perangai jawapan dia. Kan saya kata kesian pula dekat Ustaz ni. Agaknya Ustaz ni kalau dapat bini orang kampung yang tak belajar tinggi, ikut. Ya, betul, betul tak? Kan kadang sampai saya fikir macam kesian pula. biar aku tak elok elok kan ya. Tak payahlah nak tunjuk pandai ke apa benda. Sebab apa? Bila kita pandang macam tu, maknanya ya Allah, sisi kesabaran dia juga. Kita jangan hanya fikir macam mana kita rasa apa? Susah dengan orang tu. Orang tu pun susah juga dengan kita. Betul tak? Kita rasa tak sefahaman dengan dia Dia pun tak sefahaman dengan kita Jadi sama Bila kita memerhati demikian Kita akan nampak sisi kebaikan orang Kenapa kita tak bahagia Dipenuhi dalaman kita dengan melihat sisi kejelekan orang Saya dah cakap Subhanallah Semenjak menukar perspektif hidup tuan-tuan puan Saya rasa saya, saya dikelilingi oleh orang baik Dikelilingi oleh orang baik Sampai kata Allah ramai orang baik, ramai orang baik. Allah baik dia, baiknya baik Rasa macam semua orang baik. Sebab kita tak nak memandang orang pada sisi kelemahan sedangkan setiap orang ada kebaikan-kebaikan dan nilai kebaikan mereka. Ya, yeah. tengok anak-anak kita. Tengok pasangan kita, isteri kita, suami kita, mak ayah kita, adik-beradik kita. Tuan-puan, adik-beradik kita, tuan-puan. Macam ustazah, Adik-beradik Nusa boleh cakap akak selalu tengok kau kat TV je dia. Uh, atau kat YouTube. Yeah. Jadi ya Allah, jadi kalau jumpa tu, malam tadi dah sempat jumpa kakak saya, saya. Ya, alhamdulillah. Sebab so, saya rasa macam eh, dah lama lah tak pergi rumah dia. Jangan sampai dia cakap, ingat lagi tak jalan rumah kakak, Ah, jangan. <laughs> Kadang ada, bunyi-bunyi laser tu kan. Ah, so siapa dapat pergi Subhanallah sampai saya masuk dalam kereta saya kata Alhamdulillah ya Allah, ya Allah syukur ya Allah syukur ya Allah Sebab kau beri aku masa dan kekuatan Untuk silaturahim Maknanya apa Kita jangan sangka kita jadi begitu begini ya Kerana kita tak Ada doa orang lain Ada doa orang lain Ya sebab tu saya ingat Subhanallah ada seorang artis dulu Dulu artis Okey, dah saya sebut nama. Dah arwah dah. Kak Amir Habsah. Kenal Kak Amir Habsah? Kalau anak muda-muda mungkin tak kenal, ya. Yeah? Uh, tapi yang dah yang kenal semua dah tua, kan? Ya. Yeah? Okey. Uh, dulu kan, subhanallah kan Kak Amir uh, pelawak, pelakon, Ni cerita Kak Amek. Kak Amek si yang cakap, Ya Allah, Kak Cik, Kak Amek dulu. Hmm. Ya, yeah, skirt ni kata semua parah lutut belakang. Maknanya, seksinya apa segala tapi subhanallah dia kata bila Allah bagi hidayah tidak berpaling lagi tidak berpaling lagi tinggal betul-betul betul-betul tinggal malah menjadi hamba Allah yang menguruskan ceramah-ceramah antara orang yang awal menghidupkan ceramah di Kuala Lumpur tuan-puan kami arsa saya ingat lagi jabatan-jabatan kerajaan masa tu saya baru balik daripada Jordan belum semua tempat-tempat office ni buat uh, kuliah dekat surau mereka. Kak Mek antara pelopor dia. Apa kata Kak Mek? Kak Mek kata, kadang-kadang Kak Mek fikir Kak Cik, macam mana lah aku boleh berubah dan istiqomah ni? Tapi yang Kak Mek terfikir adalah doa-doa daripada atuk-atuk Kak Mek dulu. Nah, sebab datuk-datuk Kak Mek ni dulu orang soleh. Ya, yeah, jadi mereka tu mendoakan keturunan mereka. Tak amat yakin lah sebab terasa sangat. Inilah doa atuk nenek aku dulu orang-orang soleh yang nak melihat keturunannya menjadi orang yang soleh. Sebab kalau kamu nak fikir macam mana lah aku boleh dapat hidayah. Sedang pergaulan masa tu sangat teruk kamu itu. Tu nak beritahu tuan-tuan hidup menghargai orang lain. Hidup melihat sisi kebaikan orang lain. So maksud dia apa dia? Tasbih tadi, memuji. Cuma, okay, itu baru memuji manusia. Pun sudah tenang. So, kita punya hablu minannas jadi okey. Sebab apa? Tak banyak masalah. Kita baik dengan orang. Kita melihat sisi kebaikan dia dan sebagainya. Subhanallah, tasbih yang ustazah maksudkan di sini adalah memuji Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau kita rasa tak tenang, kita tak banyak puji Allah. Kenapa tak banyak puji Allah? Kita tak nampak, kita tidak melihat, kita tak sengaja untuk melihat kebesaran dan keagungan Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi semua benda tak perasan belah tu. Kononnya sibuk, ya, ataupun mungkin kerana kita terlalai. So kita tak nampak, padahal Allah kata apa? وفي أنفسكم أفلا تبصرون pada diri kamu sendiri apakah kamu tidak melihat kebesaran, keagungan, rahmat Allah subhanahu wa ta'ala tak payah pandang jauh pandang apa yang kita ada subhanallah macam kita kan ya uh, macam-macam kan kita nampak tak pada diri kita segala tanda kebesaran keagungan dan maha pemilikkan Allah Subhanahu Wa Taala. Nampak kenapa Allah mula ambil sikit-sikit. Betul kan? Dulu mata terang. Kita tengok mak kita dulu mata rabun kan, rabun dekat. Nak nak baca Quran je pakai cermin mata. Subhanallah, kita dah kita pun dah mula dah macam tu. Betul kan? Adik-adik yang muda-muda ni memang dah tengok. Memang belum rasa lagi. Ni yang makcik-makcik ni. Ya. Ini nak bangun bukan senang eh. Ya? Ah. Be dia punya balancing dah lari semua. Sungguh usah nak. kalau saya duduk bawah tak ada lama, kebas. Maknanya peredaran darah tu ada gangguan. Hmm. Masya-Allah. Pelupa yang amat pelupanya ya Allah. Nama orang memanglah tak ingat dah. Ya, yeah, kadang kadang ada orang jumpa saya, Ustaz, saya kita kan yang jumpa gitu Ya Allah, sakit kepala Saya mikir siapa. Yang mana satu. Ha, saya cakap terang-terang, kalau, kalau jumpa seseorang, lebih baik komunikasi kita memperkenalkan diri. Ni salam. Ha, ingat tak? Siapa nama makan? Siapa nama makan? Aduh, sakit kepala. Tolonglah jangan buat pakaian. Betul saya cakap. Kadang-kadang saya jumpa ramai orang ah ha, tak ingat lah tu, tak ingat lah tu. Tak kan nak suasana menipu pula. Ya, ya Allah, Saya pening kepala. Selalu macam tu. Kemarin pun, dia salam salam. Ustazah, kita minggu depan jumpa tau. Ha, dekat ni. Aduh, ya Allah. Yang yang kita jumpa. Ha, jadi macam, ya Allah, tak ingatnya. Kadang-kadang saya cepat tanya Ustazah punya pembantu. Siapa nama yang siapa nama? Kadang-kadang saya terpaksa macam, ingat tak? Ya, ingat. Ha, macam tu. Tapi saya minta maaf eh, saya tak ikat pun. Sebab saya tak nak memalukan orang tu juga kan. Sebab dia sangat excited. Ustazah, akak ni kan akak. Oh ya, akak, akak, akak. Ha. Tak ingat tuan puan. Ustazah bukan muda. Kan nak lima puluh. Dia teringat. Dia ambil masa sikit. Oh, oh ya, yeah, jumpa sana. Lebih baik, Assalamualaikum Saza, Saza, Kak Tipah ni, Surah Al-Muhajirin, yang datang tu tahun 2024, ah, ha, baru kita bantu dia, bantu dia, ah, ha, ya ingat, ah, ha, macam, tu. sebab apa? Wafi anfusikum alfalatum sirun, kamu tengok diri kamu, kamu bukan sesiapa pun, jangan fikir kamu hebat, kamu berilmu, Allah bagi penyakit lupa, hilang semua ilmu kamu. Na'uzubillah, ada yang Allah bagi kuman dalam otak, meningitis langsung jam satu badan. Subhanallah. Allah yang memiliki segala-galanya. Yang ada kat kita apa dia? Pinjaman saja. Tasbih, puji Allah, puji Allah, puji Allah. Bangun dari tidur, puji Allah. Dalam ni hidup kita puji Allah, puji. Allah. Nak puji Allah Subhanahu Wa Taala bermakna kita tengok. Ada mata pandang ada telinga dengar. Subhanallah ya tuan-puan, orang Melayu, Nusantara ni, ulama-ulama Melayu contohnya, sangat, sangat halus dalam menyampaikan dakwah mereka. Kita ambil hasil-hasil Melayu ni contohnya pantun. Pantun Pak Kerat. Dua di atas namanya pembayang. Dua di bawah adalah maksud. Pembayang yang cantik apa dia? Bercakap tentang alam. Betul tak? Gunung Daik. Tahu tak kat mana Gunung Daik? Nah, tak tahu, tapi tahu tak ada Gunung Daik. Adalah kot sebab pembayang dah sebut. Kain Dun. Apa lagi contoh-contoh pantun-pantun pembayang dia? Kan pembayang selalu cakap pasal lautan, sawah padi, awan, hujan, burung, pokok, kampung. Subhanallah. Okay. Ya, yeah, halusnya ulama-ulama dulu, orang Melayu dulu. Nak suruh apa? Hidup ni kena memandang. Hidup ni kena mendengar guna telinga tu. Barulah pembayang dia datang. Burung berkicau lah apa. Ini burung berkicau pun tak terdengar dah. Sebab apa? Sibuk main handphone. Jangan kata burung berkicau. Azan pun tak terdengar. Sibuk dengan TikTok. Yang elok tak apa. Ini hanya nak tergelak-gelak aja nak berhibur saja tengok dua yang bawah barulah dia punya maksud subhanallah bila kita memandang alam ciptaan Allah ayat kauniyah dan ayat quraniyah ada dua satu ayat-ayat uh, ciptaan Allah tanda-tanda kita nampak satu dia ayat Quran kita pun bon. kita akan memuji Allah subhanahu wa ta'ala formulanya adalah rasa tak tenang rasa tak bahagia ubatnya adalah Puji Allah Subhanahu Wa Taala sebanyak banyaknya. Subhanallah wa bihamdi, Subhanallahil Azim, Subhanallah wa bihamdi, Adad Khaliq, Warzah Nafsi, Wazina Ta'arish, Wamidad kalimatih. Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Masya Allah Kadang-kadang bukanlah pada bilangannya tu tapi pada kualitinya. Boleh jadi ada subhanallah yang kita ungkapkan sekali tapi bersama dengan jurayan air mata. Subhanallah. Sebab hati kita melihat tanda-tanda kebesaran dan keagungan Allah. Dan T yang ketiga tuan-puan sekalian adalah taubat. Masya Allah, subhanallah tuan-puan. Yang selalu menjadi kesempitan dan kesakitan dalam jiwa kita manusia adalah Akibat salah dan dosa kita sendiri Setuju tak tuan-puan? Ya Tak ada sebab orang lain Oh memang lah ustazah macam mana saya nak bahagia Suami saya macam ni, macam ni, macam ni Macam mana saya nak bahagia Anak saya macam ni, macam ni, macam ni Sebenarnya tidak tuan Puan. Ya Kalau nak bahagia, bahagia Adapun apa yang berlaku di luar tu hanyalah faktor-faktor luarannya saja. Faktor dalaman tu lebih kuat lagi. Apa dia? Yang menyakitkan kita, yang menghimpit kita, yang menjerat dan merantai kita adalah dosa-dosa kita sendiri. Kalau dosa itu kita boleh bayangkan macam rantai besi tu, rantai besi pagar, rantai besi basikal, Setiap kali kita berdosa, satu rantaian mengikat kita. Bayangkan kesempitan hidup kita nak bergerak kerana kita dah dirantai oleh dosa-dosa kita. Tak ada gerak. Hati kita sempit. Tak nampak. Ya, sebab apa? Rantai dosa. Macam mana nak buat? Taubat. Buka ikatan tersebut. Leraikan ya yeah, jerutan-jerutan besi tersebut daripada dosa kita. Baru kita rasa lega. Baru kita rasa lapang. Baru boleh bergerak ke depan. Boleh move on. Kalau tak, tak ada lega. Kita dihantai Oleh dosa-dosa kita sendiri. Sebab tu sahabat-sahabat sekalian, banyakkan istighfar kepada Allah SWT. Banyakkan istighfar. Sayyidul istighfar macam mana? اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك وعدك ما استطع أعوذ بك من شر ما صنع أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت Kalau orang tanya nak baca banyak mana", baca Pulang. Sampai rasa, okey, rasa negeri sikit dah. Ha, buatlah kerja lain. Ataupun bolehlah, tukarlah zikir lain. Selagi tak lapang tuan-puan, siapa percaya, itulah zikir paling utama untuk kita buat. Apa dia? Istimewa. Istimewa. Ya? Satu lagi zikir apa? Untuk kelapangan ni, salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ustazah saya tak hati saya tak tahulah kenapa, tak lapanglah tak ini, istighfar, istighfar, istighfar. Dan istighfar ni Allah akan bagi jalan keluar. Ya Allah akan turunkan rezeki yang melimpah ruah. Allah akan beri harta dan anak yang penuh keberkahan. Subhanallah. Istighfar, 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 istighfar. Maka itu akan jadi jalan ketenangan jiwa, kebahagiaan, Tiga T telah Ustazah kongsikan. Ulang balik tuan puan. Tawakal, tasbih, taubat pada Allah Subhanahu Yang keempat. Ya. Yang keempat ni tak T dah lah. Boleh juga letak T pun boleh, ya. Yang keempat adalah tanggungjawab. Kenapa tanggungjawab? Kepuasan kita adalah dalam amanah melaksanakan tanggungjawab. Contoh ya tuan-puan, kita boleh bagi seribu satu alasan untuk tidak menunaikan tanggungjawab, tapi apa berlaku pada jiwa kita? Tak tenang. Setuju tak? Oh saya nak bekerja, nak bekerja. Jadi apa dia? Anak ni, ok, mesyuarat dengan suami. Bisa minta maaf eh, kalau cerita Ustazah ni ada terkena kat siapa-siapa. Tapi ni pandangan Ustazah yang boleh ditolak jugalah. Tak semestinya betul ya. Yeah? Tapi saya cakap ni tengok pada banyak kes ya pemerhatian. Mak ayah nak kerja atau mak ayah nak sambung belajar nanti anak dia letak kat, dekat mak. Terpisah. Bukan mak duduk sekali ke apa. Terpisah. Memang letak lama-lama nanti lepas tahun, dua tahun, tiga tahun ataupun ni lah atau jumpa masa cuti sekolah je baru balik jumpa mak ayah yang jaga orang lain. Uh, Uzzah faham dia punya kekangan tu tapi dia ada implikasi tu apa Zadar berjumpa dengan ramai anak-anak yang Dia tidak dapat menerima Kenapa dia dipilih oleh mak dia untuk ditinggalkan Dan sebab apa? Sebab mak nak pergi kerja kat negara tu lah Kat tempat ni lah Dia dah besar nanti dia keluar yeah, Dia akan rasa uh, Dulu padahal mak ayah tu ada alasan Yelah abah dulu belajar sama buat PhD apa segala tapi subhanallah. Nanti akan bertemu. Tak semua, tapi ada. Apa dia? Anak tak puas hati. Kenapa saya letak kat nenek? Kenapa saya letak kat makcik saya? Dan tuan yang punya badan pun tuan-puan, kalau anak tak ada depan mata, puas hati tak? Hmm, tak senang hati. Tak tenang rasa dia, tak tenang. Orang kata biarlah usah payah pun depan mata lah anak-anak tu. Ya, yeah, degil tak degil pun anak kita Sebab apa? Sebab memang prinsip kebahagiaan ni adalah Bila Allah berikan kita amanah, kita bertanggungjawab Itu prinsip dia Contoh, perempuan kerja kan, ya yeah? uh, Suami dah izinkan bekerja So, bila balik kerja apa semua, uh, tak payahlah masak-masak ni segala, kan, ya yeah? Uh, ha, saya penatlah bang, tunjuk sana, tunjuk sini. Dan suami pun tak ada halangan. Nah, tak apalah, kan saya belilah kat kedai makcik tu, makcik ni. Cacang alasan kita lagi. Kita kata, yelah bang, kalau kita tak beli, siapa pula nak beli kan? Uh, ha, kesian pula kat makcik tu. Eh, carilah segala alasan. Tapi kita tak boleh menipu diri kita. Sebab anak kita jarang merasa masakan air tangan. Anak kita sekolah. Cikgu dia tanya, Masakan siapakah yang paling sedap? Kengkawan kawan dia jawab. Masakan mak saya. Yang tu, masakan mak saya. Yang ini nak jawab apa yang seorang? Masakan mamak saya. <tum> <tum> ha, ya? Yeah? Dia beli kat kedai mamak. Jadi, benda tu anak kita akan berhadap realiti. So, kita, dia kau usah cakap orang eh. Ustazah ibu berkejaya. Ustazah lalui. Sampai bila? Kalau bulan Ramadan. Itulah alasan contohnya. Eloklah bang kita bantulah orang kat bazar Ramadan tu kan. Yang sebenarnya dia tak sempat masak. ya. Tapi lama-lama kita. Tapi bila saya jumpa kawan Ustaz lah tuan puan. Dia pun kerja juga. Subhanallah. Dia kata kepuasan dia melihat anak makan. Apa yang dia masak. Apa dia buat. Hari Sabtu Ahad. Dia akan siapkan semua Uh, ramuan yang dia nak guna Untuk masak pekakas Macam bawang dah blender lanchili dah blender Jadi itu cut Waktu untuk dia masak Nanti pada Isnin sampai Jumaat. Sebab Dia kata memang pagi-pagi Anak dia akan bawa bekal. Tiap-tiap hari bawa bekalan pergi sekolah Kadang-kadang Kawan-kawan anak tu Menunggu tu bekalan kawan ni ha, ya? Sebab apa? Sebab sedap Subhanallah, subhanallah Ustazah dengar tu Ustazah kata apa? Sebagai seorang ibu tu kepuasan Puas Penat, memang penat Tapi apa dia? Hati bahagia, tenang Satu hari nanti menyebutnya juga Bukan nak riak Tapi menyebut pada anak-anak kita besok Kakak, kakak nak jadi ibu yang baik Bolehlah kata Tengok mak dulu Kan? Ha? Mak dulu pun sama bekerja kakak Tapi ya Allah bahagia tengok anak makan apa yang kita buat kita tahu ramuan dia apa kita tahu khasiat dia apa kita tahu sumber dia apa subhanallah tapi kalau kita tak buat tuan-tuan sekalian anak kita tidak dapat menjadikan kita yang sebenar-benar sebagai idola dia susahlah itu ketenangan kita apa dia tanggungjawab sama macam uh, para suami dan ayah boleh kita nak bagi alasan. Kita ada seribu satu alasan. Tapi kita ada tipu diri sendiri. Apa dia contoh? Isteri bekerja kan? Entah-entah gaji dia lebih besar daripada suami. Suami pun cakap, adalah awak dah kerja, awak bayarlah semua. Padahal soal nafkah tuan-puan sekalian, tidak ternafi pun nafkah tu. Walaupun isteri tu bekerja. Kecuali memang ada reza-me-reza'i. Tapi kita kena ingat ya. Eh? walaupun soal redha meredai tapi ada ada hikmah lain di sebalik nafkah yang di kepada suami pada ayah untuk bagi pada anak atau pada isteri dia ada benda lain ada yang tersirat di sebalik tu bukan soal isteri tu apa ni berduit ke tak berduit ya yeah? balik pada tadi jadi contohnya tuan puan ah tak apalah isteri tu duit banyak dia boleh beli sendiri so tidak ada pun nafkah nafkah yang diberikan kepada dia nafkah diri dia tak ada walaupun kita si suami tu ada duit dia boleh beli benda lain dia boleh buat benda lain usah percaya saya hati dia tak akan bahagia tak akan tenang sebab lama-lama dia akan meragukan ketaatan isteri dia hormat isteri dia kepada dia dia akan kasi sentiasa dihantui kamu ni tak hormat saya tak hormat asyik cakap tak hormat, tak hormat, tak hormat. Sebenarnya apa dia? Itu penangan tak bagi nafkah. Sebab itu reflect dia. Sebab itu tuan-tuan, katalah isteri kita ada duit, tapi subhanallah, tetap ini nafkah yang abang boleh bagi pada ayang, sekadar yang abang mampu. Contoh, RM300 sebulan. Nafkah dirilah untuk pakaian, apa semua. Ni je. Tapi walaupun kita kata 300 ya eh, tuan-tuan. Ini pandangan Ustazah sebagai isteri ya. Eh. Ustazah tak pernah melihat nafkah tu uh, macam apa ni. Memang satu keperluan Ustazah sebab nak beli tu nak beli ni tak. Ustazah ikat satu yang nafkah daripada suami. Tanda kasih sayang dan perlindungan dia kepada Ustazah. Itu saya Bahkan kadang-kadang Ustazah fikir tak nak guna pun duit 300 ke 500 ke dia bagi kan. Tak nak guna pun sebab apa? nantilah entah-entah kalau kita tak perlu pun duit tu kita ambil eh, nanti jumlah tu kita sedekah kat mana-mana bagilah pahala tu balik kat suami aku tapi apa dia aku tahu dengan tanggungjawab ini dia sayang kat kita dia melindungi kita dia mengambil tanggungjawab dulu daripada mak ayah kita daripada Allah Subhanahu Wa Taala maka tandanya apa dia nafkah tanda dia tapi kalau tanda pun dah tak ada itu isteri-isteri pun perangai pun kadang-kadang dia tak hormat tuan-tuan puan sebab apa Tanda pun tak ada. Cakap je. Suami-suami, tanda-tanda. Ha, macam tu lah. Allah dah letak tanda tau apa dia? Nafakar. Zahiran wa batinan Ni kan? Zahir batin. Ha, jadi, benda-benda seumpama tu subhanallah boleh melunakkan hati isteri. Melembutkan hati isteri. Sekurang-kurangnya apa? Tiap-tiap lima -tiap bulan. Dia bagi tiga ratus ringgit. 200 ratus ya, dia bagi. Ha, Alhamdulillah. Setiap mananya dia ingat. Cuba tak ada langsung nafkah. Dah lah awak dah banyak duit. Tak kenahnya dia fikir pasal nafkah. Betul isteri tu banyak duit. Tapi dia tak ingat. Bila dia tak ingat, nanti dia fikir isteri tak hormat dia. Apa segala. Sebab nak melunakkan hati isteri ni tidak mudah tuan puan. Kalau seorang mak dengan anak, dia ada banyak banyak justifikasi kenapa anak tu kena hormat dengan mak dia? Yelah, kita nompang rahim dia dulu. Takkan tak ingat, kan nak buluh betong? Kan? Yeah. Ha, daripada mak. Mak kita ngeluarkan kita dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala. Berapa pen darah dia. Justifikasi yang kita boleh sebut. Boleh describe benda tu. Ayah kita. Yelah, ya Allah dia nyengolahkan kita, biiznillah, belikan baju kita, makan minum, semua boleh dihurai. Bila part suami, suami dapat isteri tuan-puan, ada BA, ada master, cukup makan, betul tak? Maknanya nak mencari justifikasi tu kadang-kadang lambat sikit bukan dia membesarkan aku aku, aku besar sendiri kan <laughs> ha, lambat sikit kecuali ketaatan kita kepada perintah Allah Subhanahu wa ta'ala kerana Allah perintah dan kalau kita nak melunakkan hati isteri ni suami tu kena taat kepada perintah Allah ikat hubungan tadi dengan apa nafkah nafkah sebab tu tak buat tanggungjawab kita balik tak sedap kita balik diburu bayangan macam-macam lah. Ya, dia ni tak taat kita, tak hormat, tak apa. -apa. Padahal tak. Ya? Orang tu hormat je kan. Cuma yelah, dah tak pernah dia bagi nafkah lain. Lain macam lah sikit isteri tu. Cakap pun dengan ngarah je kan. <laughs> ha, cuma hari, hari bagi nafkah tu sebab tu saya cadang, teknik dia pun jangan bagi kot bank lepas tu tak ada, tak ada makluman. Depan. Okay ayah, lepas solat contohnya kan, Okey duduk sini. Setiap kali bagi nafkah bagi nasihat dulu. Ha? Apa kan? Nafakah pula RM5,000 sebulan. <laughs> contohlah ya. Bagi yang mampu. Ha, bagi nasihat. Kan, kan ada dalam TikTok tu tunjuk kan? Ya, isteri tu sabar. Aja kan sebab nafkah dia RM5,000 sebulan kan ya. Suami marah pun senyum. Ha. Iya tuan-puan, benda tu berkait dengan apa? lumrah manusia, lumrah. Betul tak? Ini bukan bayangan jin kan manusia kan? Jadi lumrah dia macam tu. So, okay. Ha, ni apa nak bagi nafkah ni? Oh, ya ke apa? Ha, betul lah. Ini nama ibu bulan lah. Ha, ya? Yeah. Dan kadang-kadang, pemurah pula tu suami. Ah, ha, tapi bulan ni abang bagi lebih sikit lah. Masya Allah. Ini mengikat tu apa Ha, tapi abang nak ingatkan lah. Ha, abang tengok awak tutup aurat tu tak berapa sempurna. Ha, boleh, boleh, boleh. Sebab nak dapat duit kan? Ya? Ha, ha. ha boleh, boleh. Nanti kita betul laporkan lagi tudung kita. Ha, Subhanallah, nampak tak hikmah dia tu? Tapi kita tak buat. Bila tak buat, hati kita tak tenang. Anak-anak tak didik elok-elok. Hati kita tak tenang. Tuan puan, bagilah harta menempah ruah. Kita tengok kan dalam media sosial kan, Oh ya Allah, kadang heran mendatang harta tu dah. Eh, tanda akhir zaman ya, eh, orang kaya melambat-lambat orang kaya dan tak tahu macam mana dia kaya tu. Bahkan akan sampai waktunya tak tahu nak bagi siapa pula bantuan dah. Sebab apa? Semua orang kaya mereka. Subhanallah. Tanda akhir zaman. Tapi percayalah tuan puan, tidak dapat membeli kebahagiaan. Ya, takkan dapat membeli keharmonian. Sebenarnya simple je hidup ni. Kalau keluarga kita nak sakinah mawaddah warahmah. Ya, yeah, sakinah mawaddah warahmah ni letakkan kedudukan setiap orang pada jalan yang Allah letakkan dalam syariat. Apa tanggungjawab kita buat? Hak kita berikan kepada yang berhak. Insya-Allah, duit tak banyak sangat pun komunikasi baik. Ya? Yeah? Uh, harta pangkat tak tinggi pun hati baik tenang hidup insyaAllah. Dan Ustazah nak merumuskan tuan-puan, ya, kita pun dah pukul sebelah lebih, dengan uh, memetik satu doa baginda Rasulullah SAW, yang Ustazah cuba jadikan doa itu tuan-puan sebagai pemacu untuk tahun 2024. Kalau untuk Ustazah lah. Ya, so bolehlah tiru juga kan, insyaAllah. Sebabnya kadang-kadang kita cakap macam-macam, tengok macam-macam, konsep apa segala, banyak sangat pula kan. Tapi kita nak bagi benda yang senang ingat. Macam tadi kan, 4T. Ha, tawakal, tasbih, taubat, tanggungjawab. Ha, lepas tu yang yang kelima ni, usah petik daripada apa? Daripada uh, satu hadis Nabi SAW yang Nabi pesan kepada Muaz bin Jabal tu. Nabi kata, Wallah, demi Allah, aku sayang kepada kamu Muaz. Ya, aku sayang pada kamu Muaz Maka jangan kamu tinggalkan Muaz Mengikuti setiap solat fardu kamu Maknanya setiap lepas solat Kena baca Apa dia? Allahumma a'inni Ala zikrika Wa syukrika Wa husni ibadatik Tiga ni bukan benda kecil Tiga ni adalah agenda hidup Kalau pandang benda kecil jadi lain Pandang agenda hidup lain yang nak diminta tolong dengan Allah ni benda yang sangat besar. Ya Allah, a'inni bantulah aku. Pertama, ala zikirika Agenda hidup aku adalah mengingati kamu. Ingat Allah, oh, ingat Allah. Ingat, ingat senang ke kan dong? Nak ingat Allah selalu. Susah. Dalam solat pun tak ingat Allah. Padahal terang-terang ayat Quran sebut, Wa aqimis salata zikri Dan dirikanlah solat untuk ingat kepada aku Tapi ya Allah mengapa rabat ni kita ingat dalam solat Pernah tak solat berdiri baca tahiyat Sebab apa? Dah satu diharah dah Tak berapa rakaat tak apa Terlampau sangat berfikir, berfikir, berfikir Tak tahu nak meletakkan rukun kauli kat mana Mana fatihah, mana apa dah habis dah Bila baca fatihah aku baca patiah, aku belum rakaat ke berapa. Sebab apa? Tidak ingat benar-benar kepada Allah dalam salat. Kalau dalam salat payah nak ingat Allah, luar salat mudah ke? Lagi payah. Jadi nak li zikrika, untuk ingat pada Allah SWT, ini agenda besar. Kena pilih kawan yang baik. Kena pergi tempat yang baik. Kena selalu mencari ilmu. Itu bukan sikit-sikit. Macam-macam -sikit, bentuk yang bawa kepada agenda zikrik. Ingat Allah SWT. Wa syukurika. Yang kedua, agenda syukur. Mudah-mudahan 2024 ya, eh, tuan puan, adalah agenda syukur kita. Kita bergerak agenda syukur. Bukan benda tak dapat. Bukan rasa mengeluh, pandang tu tak kena tak. Syukur. Alhamdulillah, ya Allah, nekmat iman, nekmat Islam, nekmat masa, nekmat keluarga, nekmat anak. Ya, dengan anak-anak tuan-puan berikan kasih sayang. Mesra dengan anak-anak. Berikan yang terbaik. Yang terbaik yang diberi oleh mak ayah pada anak-anak adalah adab yang mulia. Akhlak. Ya, dengan anak-anak. Benda ni kena buat. Ustazah pun belajar. Belajar memperbaiki lagi sebagai seorang ibu pada anak-anak. Ya. Kita kena letak anak-anak uh, kena nampak mereka lah keutamaan. Ya, yeah, dia kena nampak macam tu. Uh, jadi kadang-kadang uh, kita dah biasa saja kan tulis lah. Ya, yeah, okay hari ni tulis dah ada nama-nama anak. Dah tegur ke belum anak tu? Maksud tegur tu siapa dia? Dengan WhatsApp kalau dia jauh. Assalamualaikum. Macam mana apa khabar ni? Pagi ni makan apa? Sebab apa? Sebab menghargai kita ada anak. Bukan senang nak dapat anak tu. Orang tak dapat anak tengok macam mana. Subhanallah. Saya tak pernah. Saya tak tahu macam mana rasanya orang yang yang melihat saja anak orang lain. Sakit tu orang Pedih. Ya. Yeah? Saya tengok melihat cucu pun saya kata bestnya ada anak kecil. Tapi tak nak galak ya. Yeah? <laughs> Jadi saya kata ya Allah macam mana orang yang tak ada anak. Sebab dengan anak ni korang tak ayun. Setiap apa ni kita melayan anak kecil-kecil sampai besar ni terlalu indah. Tapi Allah uji ada orang tak ada anak tu apa subhanallah kuatnya hati dia berlawan dengan keinginan tu kerana tawakal daripada Allah husnuzan daripada Allah Subhanahu taala. Jadi yang ada anak tolong syukur. Jaga anak kita elok-elok. Berkasih sayang anak-anak. Ya. Jadi agenda syukur. Jadi isteri yang bersyukur ya wahai para isteri. Isteri yang bersyukur alhamdulillah alhamdulillah. Ya. Ajar diri kita banyak baca kata terima kasih dengan suami alhamdulillah bang. Ya, saya dapat abang alhamdulillah alhamdulillah. Dalam mati mungkin lain. Ya. <laughs> tapi kita nak ajar, nak ajar. Alhamdulillah alhamdulillah bang. Kita kena ungkap kau puan. Ya Allah syukur ya Allah, kau kurniakan aku anak-anak sebut satu persatu. Kadang kita cakap alhamdulillah tapi tak tahu ke mana. Ya Allah syukur ya Allah, kau berikan aku pasangan hidup ya Allah nak dengar perkataan syukur tu. Padahal kahwin 40 tahun, 30 tahun, tapi tak ungkap. Syukur yang Allah kau bagi aku pasangan hidup. Yang menjadi jalan aku masuk syurga. Ha, uh, jadi agenda syukur ni besar. Bila agenda syukur, kita tak fikir apa orang nak bayar kita. Eh? Kita fikir apa kita nak manfaatkan yang kita ada pada orang. Itu agenda syukur. Wahusni ibadatik agenda memperelokkan ubudiah kita kepada Allah Subhanahu. Maknanya kita nak pergi pada makam ikhlas, ihsan. Kalau buat sesuatu biar hanya mengharap Allah. Kalau rasa yalah, tak ikhlas pun aku ni, istighfar banyak-banyak, ya -banyak. merayu pada Allah agar Allah terima amalan kita. Buat ibadah nak elok-elok, ya -elok. nak uh, nak belajar lagi supaya kemas ibadah yang kita buat. So ini tiga agenda 2024 kita di tuan puan sekalian ya? akan menyebukkan kita dengan perkara yang baik. Di situlah Allah akan mengurniakan ketenangan dan kebahagiaan kepada jiwa kita. Jadi insya-Allah mudah-mudahan ya sikit sebanyak apa yang ustazah kongsikan pada hari ini dapatlah menjadi penawar mudah-mudahan dan panduan untuk kita hidup dengan penuh ketenangan dan kebahagiaan. Ya biarlah sisa usia yang kita ada kita gunakan untuk mengenal Allah Subhanahu wa taala menjadi hamba yang semakin taat kepada Allah dan semakin bermanfaat kepada lingkungan ataupun kepada manusia. Astaghfirullahalazim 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 li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.